Okey, selamat kembali dalam program Aroma Masak bersama saya Syafiq Nasib dan Wari. bawang putih kita pakai dalam 5-6 cukup lah. Ni abang potong empat ya? Potong empat ya, macam ni ya? Tak, macam ni. Macam ni. Okey. 1, 2. Okey. Kita abang letak situ. Okey. Okey. Macam ni ya? Betul ke ni? Betul. Aku ni memang belasah aja ni. Okey. Cukup dah tu, cukup lah. 5. Jadi 5 kita dah titipkan. Yang ni dia tak nak, kita letak, kita taburkan je. Okey. Jadi bahan-bahan semua dah siap. Okey. Kita nak panaskan kita punya periuk. Okey. Kita dah panaskan ni, kita masukkan minyak. Minyak zaitun ni letak banyak pun tak ada masalah sebab dia sangat sihat kan. Nanti bila kita punya dah panas sikit, kita akan masukkan bawang-bawang yang abang hiriskan tadi tu. Racik halui. Racik halui. Sekarang ni kita akan masukkan bawang merah dan bawang putih. Bismillahirrahmanirrahim. Abang nak tolong kacaukan bang? Boleh. Abang kacaukan. Ni betul eh? Abang gaul-gaul je. Kau kata-katakan je. Okey, masukkan lagi. Kopat bawang tu mesti bagi aku kan. Bukan makcik bawang ini abang bawang. Abang bawang, aduh. Abang bawang tu dah sama macam mamak lah tu. Okey. Buat makan bawang. Nah. Tapi sebenarnya bawang sangat baik untuk awet muda bang. Ya. Khususnya buat lelaki lah, tak nak bagi tahu. Tapi sangat baik. Memekatkan. Faham. Memang. Dia memang abang bawang pun. Dia memekatkan sos-sos. Memekat sos. Boleh bang? Boleh. Okay, abang kacau kuat sikit bang. Jangan bagi dia hangit. Okey. Samping tu juga kita akan masukkan sedikit halia yang telah kita kisar. Okey. Okey, halia ni sangat baik untuk kita punya penghadaman lah atau pencernaan. Betul. Kan? Kentut. Untuk buang angin. Kacau. Betul ke aku buat ni? Betul bang. Boleh? Okey bang. Saya buatkan bang. Dia dah menyerah dah. Okey. Lepas tu kita masukkan air bang. Aduh, kelakar lah bang. Aku duduk belakang kau. Yang kena kau. Tadi aku kena. Aduh, sakit je. Okey, tak apa. Dia sebenarnya masa kita tomat tadi je. Jarang bang. Sebab tu aku cakap tadi pakai api kocik. Api besar. Tapi selama saya buat bang, tetamu tak pernah kena bang. Abang pertama kali. Kena kat mata tu. Okey tak? Lepas tu, kita akan masukkan sup bunjut. Bunjut. Okey. Kita akan masukkan daun salam. Daun salam ni kalau macam kita buat sup ketam ke, baiklah. Selalunya kalau orang ada masalah denggi ke apa ke, buat sup, tak payah pakai minyak. Nak pakai minyak boleh, tapi seeloknya jangan pakai minyak. Okay. Dan letakkanlah daun salam ni sebab dia akan menambahkan apa nama kan? Daun salam. Salam dunia. Salam dunia. Okey, buah pelaga, buah pala dan kulit kayu manis. Boleh lah. Okey. Lepas tu kita boleh masukkanlah cili yang kita dah titipkan tadi tu. Kita masukkan yang titip dulu, nanti yang lain-lain tu baru Jahanam ni aku titip tadi tu kan? tu yang abang titipkan. Kuat pedas tak? Boleh lah. Boleh lah kan? Boleh lah makan tapi boleh lah. Okey bang, kita punya ikan ni memang besar sikit bang. Okey. Muat kau. Muat insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Dua-dua masukkan Masukkan pula bahagian dalam dia. Ni dah beri kasut dah. Dah siap dah. Abang rasa kalau tak okey kita tambah garam lagi. Sebab dia tak menyedih betul lagi ni. Bismillah. Okey, kita masukkan tomato. Dia tak masin betul lagi tu. Boleh. Tambah lagi dah garam. cukup, memang cukup. Cuma ni lah mungkin dia cakap apa tadi? Apa dia? Dia tak naik lagi. Dia tak seroi. Serui. Seroi Itu apa? Abang belajar pasal dam pula. Serui apa? Tak ni lah. Dia tak aroma dia tak ni apa panggil? Tak bersatu. Ada tak dengar VO tu? Oh, tak bersatu. Itu.
Okey. Kita tunggu dulu. Nanti kita akan tengoklah bila dah masak ni. Okey bang, kita punya sup dah masak dah. Okey, kita boleh nampak dia punya hidangan tu dah cukup dah. Cukup. Okey, sekarang kita nak hidangkan lah. Cukup lah. Okey, inilah dia sup ikan merah daripada saya Syafiq Nasib dan Wali. Sup sap.